paling termahal di dunia. LVT Pino. Cine di bergaya dia. So imut di. Meow. Nah, penggaran kau ya. Meow. Enggak ada lagi itunya. Meow. Meow. Di. Ayo, balik kanan gerak. Bukan balik kanan ya. Balik badan gerak. Meow. Nah, nah. Dengesok, dengesok. Dah sudah bah. So imut ya. Badis. Dia udah habis ya tadi, gak mau. Bagus ya, warnanya bagus. Wow, wow, balik badan dia. Meow. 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 Ah. Bagus anak sih. Kayak harimau bulunya, kayak harimau.